For more update and information, please do subscribe to my channel, like, share and hit the bell notification. Thank you for your support guys. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua sahabat pelantar, satu Malaysia, Indonesia dan juga di mana anda berada. Jadi tuan-tuan, pada pagi ini saya ada kesempatan melawat satu ladang uh, dan saya ada nampak ni. Ha, ah, nephrolepis, okey. Dulu saya pernah buat cerita pasal nephrolipis. Okay, bagaimana kita nak preserve dia dengan menggunakan uh, produk seperti Galomix. Uh, ada juga produk-produk lain yang kita tak boleh nak gunakan. Sebab dia akan membunuh nephrolipis. Tapi kali ini saya nak kongsikan sebaik sedikit apa itu nephrolipis. Uh, okay. Jadi saya berada di ladang yang menggunakan produk kami. Iaitu Galomix. Memang dia boleh preserve. Boleh preserve apa ni? Nephrolipis. Jadi saya tunjukkan sebaik sedikit lah. Uh, apa dia punya specification. Okey, jadi ini tuan, kita boleh nampak ni dekat ladang ni. Nepul lepis dia penuh. Okey. Dekat sana tu semua ada nepul lepis. Jadi ini nepul lepis depan saya ni. Okey. Apa dia nepul lepis tuan-tuan? Okey. Kalau ikut kata kajian kat dalam apa yang saya tahu lah. lepis ni dia punya ketinggian dia ni, ketinggian dia ni. Okey. Boleh mencapai uh, 1.5 ke 2.5 meter tinggi lah. Ah, okey. Tapi dekat dalam kajian tersebut dia ada cakap nephrolepis ni dia boleh apa ni? Dia boleh bukan saja memastikan ah, ladang ni ah, pelihara dia punya kelembapan tapi dia juga ah, di tempat-tempat tertentu -tempat contoh cerun ke apa dia boleh kontrol cerun lah. Ha ah, okey itu antara satu dia punya aspek dia yang lepas tu saya juga pernah cakap sebelum ni. Kalau dah penuh dengan naiful lepis ni dekat mana-mana. Okay. Ha, jadi tak adalah anak kayu. Tak ada anak kayu dekat sini. Dia cuma ada naiful lepis sahaja. Okay. Jadi memang baguslah. Ha, di samping tu. Ada juga kajian mengatakan dia ni naiful lepis ni adalah sebagai. Uh, apa ni. Dia boleh purified. Maksudnya dia boleh. Uh, air purifier. Ha, macam tu lah. Saya, saya ada terbaca dekat dalam Google tadi. Air purifier. Jadi. Ini nephrolepis kita. Okey, saya tunjukkan satu. Kita tengok kat bawah ni. Kebiasaannya okay, yang mana ada nephrolepis memang dekat bawah dia lebih lembaplah tuan-tuan. Eh, mana-mana yang ada nephrolepis bawah dia lebih lembap. Okey. Ha, dan memang tak ada anak kayu dekat sini. Kita cuba cabut satu ni tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Ambak, okey. Kita nampak akar dia, rooting dia panjang. Okey, yang ni saya cuba cabut satu-satu. Okey, kita tengok apa yang ada dalam dia okey. Ada juga yang putus nampaknya. Okey, jadi ini adalah nephro piece tadi. Yang saya tarik secara slow-slow. Tuan tengok, pokok <tukuk> nephro piece ni ini baru dalam saya rasa dalam satu satu meter, satu meter lebih sikit lah. Okey. Ha ni. Dan kita tengok eh. Dia punya panjang, dia punya sistem akar dia. Jap eh tuan-tuan. Ini ada sistem akar ya. Tapi tengok sini. Sistem akar dekat sini. Okey. Ha, uh, nampak? Hmm, panjang dia. Kalau saya boleh bahagikan, saya tengok dekat sini. Boleh katakan dalam Okey. Ada dalam sekaki setengah. Daripada ni, sekaki setengah. Sekaki setengah lah. Ha, ni kaki setengah. Okey. Ini baru daripada satu pohon saja tuan. Dia ada sistem yang macam ni. Kita pun boleh rasa dekat ni. Dia agak lembap. Sekarang ni musim panas. Okey. Tapi yang ni dia agak lembap. Tengok. Dia agak lembap. Kita boleh tengok kat sini. Dia agak lembap. Ha, dengan keadaan cuaca yang panas sekarang ni. Dekat bawah akar dia ni. Dia lembap. Jadi dia memang boleh preserve. Uh, moisture dekat tanah lah. Kalau ikut kajian memang dah terbukti lah. Okay. Jadi daripada satu rumpun ni. Tengok sini ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Ni ada lapan. Okay. Lapan daripada satu pokok ni ada lapan. Ha, nampak? Lapan. Okay. Lepas tu saya dimaklumkan bahawa. Ha, ni dia punya yang baru lah. Pucuk baru dia. Okay. Lembut je. Macam mana karakteristik dia? Macam ni. Okey. Macam inilah. Bila dia keras, dia akan jadi macam ni, tuan-tuan. Nampak? Dia keras. Dia kira dia jadi macam ni. Okey. Dia punya sistem apa tu? pembiakan dia ada yang kata kalau ikutlah, ada yang kata cabut ni cabut dan campak pun boleh hidup. daripada sini pisah-pisah-pisahkan dia, ikut akar dia pun boleh hidup. Ada yang kata keratan boleh hidup, saya kurang pastilah yang keratan tu. Tapi yang pisah-pisahkan ni campak dekat ladang boleh hidup lah, memang itu pastilah. Ada juga yang kata campak je benda ni boleh hidup. Tapi setahu saya, campak yang simple-simple macam ni dia tak hidup tuan-tuan. Sebab kalau tuan tengok, yang macam ni dia takkan hidup. Dia tak ada spora dia. Okay? Tapi kalau tuan campak yang macam ni. Yang macam ni, ha, nampak? Ha, dia ada beza. Dia ada beza, okay? Ada yang ada, ada yang tak ada. Ni pun ada. Yang ada dua ni ada. Tapi yang sini tak ada. Nampak? Beza dia. So, kita ambil sebelah-sebelah. Kita tengok eh. Okey, yang ni. Okay. Satu ada, satu tak ada. Yang ni lah dia punya. Dia punya uh, spora tu lah. Kalau ikut kata yang saya search kat Google tadi, inilah spora dia. Inilah benih dia yang akan pastikan boleh tumbuh pula dekat tempat lain. Okay. Dia akan jadi agak-agak Lepas ni dia matang dia jadi kehitam-hitaman Saya cuba cari tadi Agak gelap Tak ada pula Jom kita cuba cari sekejap Kalau ada yang agak gelap Yang matang Saya boleh tunjukkan ha, Tapi nampak gaya Macam tak ada Ini pun sama juga Macam ni Kalau kita pusingkan pun sama je ha, Tak ada Tak ada yang terlampau besar sangat ha, Okey Nampak Nefolipis Apa yang ada kat dalam Nefolipis tu Tak ada Semua Nefolipis penuh kalau kita search pun kat bawah ni Kalau kita roaming kat bawah ni Cuma ada pelepah Dan nephalopis ha. Anak kayu lain tak boleh tumbuh lah Bila kita keluar sikit Nampak ni? Adalah sedikit ni macam ni Bunga putih ni ha. Okay Jadi saya nak share tu je lah Sebab sedikit berkenaan dengan nephalopis ha. Jadi tuan-tuan ha. Kalau kita Jaga nephalopis ni dengan baik Aa, memang dia akan bagi benefit yang sangat baik long term okey ada yang cakap dengan saya sebelum ni video perkongsian saya a uh, kemungkinan besar ada risiko ular okey ada risiko ular dan aa, aa, mungkin ada binatang-binatang buas lain yang menyuruk kat dalam tu lah tapi sebenarnya kalau kita tengok dekat sini kejap okay, eh tengok sini kebiasaannya kawasannya cuma kawasan ni saja yang kita akan ada simpan uh, dia akan encroach sampai ke tepi sini Kebiasaannya lah Tapi jarang lah Dia akan sampai ke sini je Tuan tengok kat sana tu pun Dia takkan lebih daripada Bulatan pokok Okey, Jadi hanya kawasan sini Yang ok mungkin ular ada Tapi benda-benda buas lain tu Risiko dia sangat kurang lah tuan-tuan Ok Sebagai tambahan Sepanjang saya uh, Buat video berkenaan dengan Elephant Lepis Ataupun sepanjang Sepanjang saya berkhidmat Di ladang Dan ber uh, Apa ni dah melawat ladang yang ada Nephrolepis ni Tiada lagi serangan ular okay, Mungkin ada yang cakap Tak masuk dalam Tak saya masuk sampai dalam Setakat ni tak ada Tapi Kita bukanlah nak roam Sampai ke dalam Nephrolepis tu sendiri Tak Kita akan biasa pergi ke kawasan Bulatan-bulatan pokok ni Untuk tengok Inspection sama ada Kerja Apa ni Hasil tuayan dia berlakukan dengan betul Kerja uh, Spray dilakukan dengan betul Ataupun aktiviti-aktiviti uh, lain seperti racun tikus dilakukan dengan, dengan betul lah tak ada lagi kita sahaja-sahaja nak roam ke dalam kawasan yang ada nerver lepis tersebut uh, jadi, ya betul ada risiko tapi mungkin uh, di bawah 5% lah uh, sebab kalau dah ada risiko tersebut agak tinggi uh, kajian pun akan pasti akan kata ada risiko yang tinggi dekat situ tapi setakat ni dalam kajian mengatakan risiko tersebut adalah minimum Okey? benefit yang dapat lebih banyak daripada risiko yang ada. Okey, sekian dulu perkongsian daripada saya. Saya hari ini berkongsi agak lama, panjang. Saya bagi detail berkenaan dengan nefolipis. Ha, semoga perkongsian ini memberi sedikit manfaat dan juga ilmu kepada tuan-tuan. Jika terdapat sebarang soalan ataupun ada video-video lain yang saya nak kongsikan, tolonglah komen. Okey, terima kasih kepada semua yang support. Assalamualaikum. Salam sejahtera dan bye-bye.